Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita sambung dengan teknik of integration. Dalam sem ni kita akan tengok empat jenis integration yang boleh kita gunakan untuk menyelesaikan masalah integration ni lah. So yang pertama by substitution, yang kedua by part dan tabula method, dan juga yang terakhir partial fraction. Okay, by substitution ini senang. Okay, kita perlukan U. Okay, by part ni kita pecahkan kepada U dan juga DV. Tabula method ni kita kena buat ni lah, table. Partial fraction, so kita kena make up dulu, tukar dia kepada satu fungsi yang mudah untuk kita integrate. Okay, saya suka nak ingatkan bahawa sekiranya tidak dinyatakan dalam soalan nak gunakan integration jenis yang mana. Okay, substitute ke parts ke tabula ke, kalau tidak cakap, cari terpulang pada kita nak gunakan method yang mana yang paling sesuai dengan hati dan juga yang paling sesuai dengan fungsi yang diberi. Kalau dia dah nyatakan, tolong ikut method yang dia nyatakan. Kalau substitution, kena juga guna substitution walaupun tidak dekat dengan hati. Right. So kita tengok dulu yang pertama integration by substitution. Okay, saya dah cakap tadi kita perlu gunakan U. So U ini sebagai ganti kepada satu fungsi yang panjang. So kita hanya substitute sebagai U dan integrate U sahaja. Okay, biasanya U ini berada dalam dalam kurungan ataupun dalam punca kuasa. Okay, dia inside of something. Something tu terpulang lah kepada soalan kat mana U itu berada. Okay, kemudian kita akan transform daripada X kepada U. So kita integrate dan akhir sekali kita akan gantikan U tadi dengan nilai X yang sebenar. Okay, example 8 kita ada dua. Yang pertama kita lihat kepada A, di mana kat nampak kat sini ialah kuasa 50. So dalam kurungan kuasa 50, maka kita dengan rela hati lah, dekat di hati menggunakan substitution. So step yang pertama, kita ambil yang dalam kurungan sahaja dahulu, carikan dia sebagai U. Okay. Okay. Tukarkan dia sebagai U. So U sama dengan X kos 2 tambah 1. So bezakan U. Du over dx, kita akan dapat 2x. Jadi step yang kedua. So soalan kita tadi ialah integrate 2u. So du dx ni 2x, sini pun 2x. So kita boleh simplify sebenarnya. Okay, gantikan. 2x ini ialah sama dengan du per dx. So ganti dulu. Oleh sebab kita dah nampak persamaan dia di sini. So 2x, sini 2x. So 2x pada soalan asal kita ganti dengan du per dx. Kemudian dalam kurungan tadi kita dah tahu kita ganti dengan u. So u kuasa 50. So kita ada dx. Sama eh? So ni dx, ni dx. Kat sini kita perasan. So bahawa dx berada di bawah. So kita boleh potong dx dengan dx. Maka tinggallah du sahaja. So integrate u 50 terhadap u. So integrate u 50. Senang saja. So tambahlah kuasa dia jadi 51 bahagikan dengan kuasa yang terbaru dan tambah c. So ini tak ada permulaan dan pengakhiran. So inilah indefinite integration. So kena tambah dengan c. Okay, tambah dengan c ni tak perlu tulis dulu pun tak apa. Okay. Kemudian gantikan u ni tadi dengan kita punya variable x. Right. Dalam jawapan akhir baru kita tambahkan dengan c. Boleh juga begitu. Okay. Tak perlu susah payah kat atas. So yang penting jawapan akhir mesti ada constant. Okay, dalam b. So nampak dah di sini kita ada kuasa 5. Okay, gantikan x kuasa 3 tolak 4 sebagai u. So bezakan. Okay, u kemudian bezakan u terhadap x. Kita dapat 3x kuasa 2. So di sini dan di sini ada sedikit similarity. So hanya perlu make up.
Okey, ni soalan asal. Okey, x kuasa 2 ialah du per dx darab dengan 3. Okey, ni sama dengan x kuasa 2. So, ni darab, bawa dia jadi bahagi. So, dia duduk bawah. So, x kuasa 2 akan jadi du per 3 dx. Okey, yang ini u kuasa 5. So, sini dx. So, dx dan dx boleh kita buangkan. So, jadi 1 per 3 kita bawa keluar sebab dia constant dan kita integrate hanyalah u kuasa 5 terhadap u. So, integration u kuasa 5 akan jadi u kuasa 6 per 6. Okay, 1 per 3 kat luar. So, kita darabkan sahaja. Okay, kemudian gantikan u dengan fungsi sebenar. X kuasa 3 tolak 4. So, 3 kali 6 dapat 18 kat sini. Okay, dan tambahkan dengan C.